lehima tu kuku ari tu di lehima pa aku tu ya. Mama tapi tom wewe. Sungu ya, cunju. Ada aku dari buruk ni. Mama tapi nak buat apa tak? Cunju, aku jumpa you finish. Lihat mama dia lele, lihat mama dia lele, masa kira. Thank you, kau mampati aja loni. Yeah!